아니고 예 겸실이도 가봤는데 마사 아기스네 도넘이 어 미라 브로 다시 도넘 가봐라 어 춤을래 춤을래 빨리 한번 해 가가래 미안해 아 진짜 아 빠지고 Joker. Let me tell you, birthday goodbye. Papa, put the book, put the book. For the color. Oh, that was a guy. May I have a punny at that? Bro, 너가 보내야 할 때 그만이야. 아, 이쁠 때 그만. 알로 고와. 아, see you. 아, 미자 티가서 그만. 너, 너. 이거 보러 마러 봐. 저 뭐가 돼? 와, 그 버티기 빨라. 이마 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 Why block it for I mean, do you want to chore? But you're about to say, Lara. But a local church, a super dinner. But you're a little more banamera. Kitchaki couldn't do what yet. Blasure, why block it for a lot with your eat? But you eat here, banamera. Oh, I see Finally, man, finally. We're here now. Let's get it, man. Come on. And then you're going to go. Fuck, but you tell me,
Wah, kita mesti dah pelabar. Balik ke cuba babi for bear. Okay. Tolong ni hello. Yo tadi dah keluar memi ah. Ai nak keluar wei bro. Ah. Jinah hun babi hor memi ah. Apa itu tir? Apa dia wei? Ora ye plaki po wei, plaki wei ni memi dolar wa pui tne ba. Wa pui ni memo basa ye ke apa ho ye. Ni dah ur be lah. Ah. De, dah mu dah sekolah. Hello ba cerita de. Ba ba le buat dah plot de. Ora, ye kala ko soya no. Ora ora. Lah lah kia ya. Lucky po, okay lah. Tak kau cakap mah. Wei, balok bro. Wei, ye plak kipu lama eh, bro. Wei, ye plak kipu apa tu? Oh, mula siapa? The brown ten bobby car order. Ni liao ya ni mua le. Nak kuai ye mesti lah gua liao lah gua ha. Kuai lor ni mesti lah ya kau. Wah, zai shu le tu. Hei, kita ada jodoh. Nabi, ni mua ti. Kau ciri ni, ciri ni. Lepas ni bani pelakun nak kau cuci darah aku ni nak kau. Lepas ni jauh lah. Dia. Kau tu dah pelan dekat leh. Wah bro, aku dah kepi leh. Nah, kepi. Mimi ya. Haji apa leh? Kui, kui leh ni. Oh kui leh. The tui the tau leh. Wah, tena. Wah, aku ti. The me tui the tau ni sini aku cai ya. Ya sini aku kelo leh. Peran ni ya ti blok ki blok. Hei, kau cuci leh jek rak tau ni. Hei, me kui me bama ya. Leh. Ini papa lebih kaki ni agak je, je kena, je lepas kuah. Ah, nampak, mesti je malam. Iya, duduk dulu. Kena jauh ni deh. Agak siapa? Lepas ni, wakian ni lama ti ya, pas dah ju, agak berti tu so pizza kuah. Hei, macam tu. What's up, man? What's up? Hey, buddy, happy birthday, man. Ah, thank you, thank you, thank you. Oh, you are not more here. Oh, you present, man. Then you will have a bit of a bit of a bit. That's it. You got some jelly. Bibi, no? Me, what are you doing? Oh, you did. Oh, sorry, sorry. Is that guy coming back? Oh, eh, all right, man. Oh, right. Design, design. That one you got Gucci. Budoya. Ah, tak demai ya. Nanti teacher ya. Wah. Teh. Lupa, lupa. Hello, dah. Jalan. Allah mi ulang. Allah, Allah. Surprise. Surprise. Tak kai. Happy birthday. Wei, a job. Nanti dah le, tui moli lo. Walah, what the heck? Oh, video here, tak pakai ulu. Belajar. Wah, putih putih saya. Ini tadi tak pakai warna. Kalau ni, penyusun yang ni. Merah. Tak kira. Tak kira. Kalau ni, Italy. Italy, Italy, Italy lah de. Le Amerika lah de. Itu dia le Italy. Amerika. Italy, baba. Semayan. Eh, bro, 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 bro. Iklan tak cuy dah cina, aku kau je. Besar tak? Cila tak? Cila tak? Cila tak? Kau yang bim ni apa? Cikli ni apa? Eh, weh. Eh, bukan, meh bukan. Eh, cai ya, cikli ti. Ah, ikut lo. Biar ikut lo. Tak kira tu, kau bela dah saja lah. Weh, awak cila ni mah? Weh. Kau dah, no? Kau jadi restoran ni ya? Nah, kita cuy mesti letak tu, cuma tina. Hey,
chino mere ke no bo bika ne ike dima dima takum dinu dibla takumi dibla ha takumi จิโนเจนจิโนเจนจิโนยกมันเด้อนะฮะนี่เลยนี่น่ะพ่อพี่กายมาแล้วไปไปบ่ไหวมามาโอ้ตาตื้อบ่าเกว่าบ่าไปเกซื้อหยังพ่อพี่กายว่าซื้อบ่าได้เลยตะกอกาเรียไปต่อแล้วกว่าแท็กซี่หยังพ่อพี่กาย토이스는 토이스를 어 누가 러와 키안에 해리 이랬다고 금문 끌며 해 잘랐어 딱히 해리 그만 라르 산채라